Okay. What dots? So, apa yang lainnya? Ada barang baru. Lepas tu ada satu hantu baru. Oh. Tu je lah. Tapi barang lah, banyak barang baru. Ada cermin lah. Cermin tu kau boleh tengok dalam cermin tu. Cermin tu akan beritahu hantu tu kat mana. Bagi gambar? Aku baca tu, aku tak pernah jumpa lagi. Okey dah. So, mana generator? Tak tahu. Oh, ni jumpa tu dah. Snowman. Dah, balik. Snowman. Pak cari ni lah. Mirror tu. Nak tengok mirror. EMF ke? 5-5. Kat sini. Oh, 5 tu tak shield. Mana tu? Tak ada shield. Tolong pujap. Aku nak tengok spirit. Spirit pula ghost orb. Ghost writing. Bapak speed run. Kamera aku terbang. Dot start. Game apa ni? Senang sangat. Fingerprint goes orb, spirit, fingerprint. Smiling. Smiling lah. Mek rumah. Hai. Welcome back. There's some jobs ready for you. Okay.